Air mani campur dengan air mazi masih keluar syawat, macam mana terkena tilang atau pakaian? Adakah basuh campur dengan pakaian lain? Jawabnya, yang kena air mani sunat basuh, yang terkena air mazi wajib basuh. Kerana mani suci, mazinya najis. Ha, faham lagi? Dia ada dua tu, air mula-mula keluar awak jenis tu, air mazi najis. Kena dikatik, kena ditilang, kena dilembek, kena dikipas angin, kena disuar, kena dibaju, dikeplekak, wajib basuh kalau nak semayang. Faham tak ke? Kerana nak najis. Ada pun air mani, najis ke tak? Ha, dia tidak najis. Klimat keluar air lain pula. Air mani namanya. Hak keruh tu, hak jenis mula-mula, hak sedap tu, hak licin tu, faham? Itu air mazi, najis. Kediang kali keluar air mani, hak jadi anak. Hak tu air mani suci. Dah air mani dia kena dilembek, kena dilembek, kena air mani ke air mazi? Itu soalan. Kena air mazi, basuh. Kena mani, sunat basuh. Dah dia capur tu, dah capur. Salah-salah pelawak. Dia dah capur. Ha. Dia nak soal gini. Air mani lalu tu, kena dia air mazi, capur dengan air mazi, tubik duduk atas lembek, wajib basuh juga air mani. Pelawak. Kerana Tuhan jadi, bila air mani mu keluar, walaupun laluan dia dekat dengan bertanah jalan dilalu oleh air mazi, tidak lekat pada air mani. Itu istimewanya kejadian manusia. Walakad karamna bani Adam. Kami muliakan kejadian Nabi Adam itu manusia. Air mani dia tu, walaupun telah lalu pada saluran yang lalu air mazi, tidak lekat najis. Faham tak ke? Hak mana air mani tak wajib basuh, hak mana kena air mazi, wajib basuh.